Sebanyak 3.4 juta peluang pekerjaan ditawarkan dalam industri pelancongan negara pada tahun lalu. Menurut Timbalan Menteri Pelancongan, Seni dan Budaya Malaysia, Muhammad Bakhtiar Wan Chik, jumlah itu mewakili 23.4% daripada jumlah keseluruhan peluang pekerjaan pada tahun lalu. Ia juga membuktikan sektor pelancongan negara mampu menyediakan peluang cukup besar kepada rakyat tempatan selain menjadi penyumbang pendapatan kepada operator pelancongan menjelang Tahun Melawat Malaysia 2020 atau VM 2020. 34 juta rakyat yang bekerja di Malaysia ni 23.4%, 23.4%. Jumlah, I mean one out of four workers Malaysia kerja dalam industri pelancongan, sektor pelancongan. Beliau berkata demikian pada majlis pelancaran kempen VM 2020 peringkat negeri Pahang di Kuantan. Tambahnya, sebanyak 40 acara menarik disusun dalam kalender pelancongan Pahang sempena VM 2020, termasuk Royal Pahang Billfish, Bird Race dan Rainbow Race, sekaligus menyemarakkan lagi pelancongan negeri itu pada tahun hadapan dalam mencapai sasaran 15 juta pelancong.